Boleh kodok kita buat ibadah korban satu bahagian kosi dua. Supo soalan sana. Tak boleh buat kosi dua lagu mana. Atau seekor kambing kosi dua. Tak boleh. Seorang yang boleh buat satu bahagian. Kalau nak buat dua orang tak cukup pitih. Pitih tu kita sedekah ke saing kita. Kita nak rebel. Tak ada pitih. Separuh hamba boleh bayar. Contohnya 700. Hamba 300.5 hamba boleh. Boleh. Boleh lah. Demo 300.5 cukup 700. Gini ya. 300.5 ni hamba beri kot demo. Kawai tu ada 700. Dia niat rebel. Pahala boleh juga kita. Kerana bui pitih kepada orang. Nah, bui pitih kepada orang. Dan dia buat rebel. Pitih kita tu dia buat kebajikan. Boleh pahala juga. Tapi nak kosi atas dua nama tak boleh. So bahagia.